爱的弟兄姐妹们平安。平安。哈利路亚，哈利路亚，大家好吗？大家非常好，对不对？ Amen。 好，非常的感谢主，因为他赐给我们美好的健康，来到他的面前来敬拜他。 Amen。 好，我们一起来祷告，我们一起低头祷告。感谢你耶稣，你的慈爱恩典永远与我们同在。这美好的早晨来到你的面前，带我们的心，带我们的一切，在你的脚前来敬拜你的圣名，预备我们的心，触摸恩膏每一个我们，使我们的敬拜让你的心喜悦。谢谢你耶稣，奉耶稣的圣名求我们祷告，我们一起说阿们。荣耀归给耶稣，哈利路亚，哈利路亚。感谢你，感谢你，求你的恩膏，求你的圣灵充满我们的心，耶稣。请对我们的心来到你的面前。
我们的救恩，哈利路亚！
住在至高者命，住在至高者以命出的，必住在全能者的以下。我要轮到耶和华说，他是我的避难所，是我的山寨，是我的神，是我的依靠的。他必救你脱离那不鸟人的网络和毒害的瘟疫，他必用自己的翅膀遮蔽你，你要托靠在他的翅膀底下。他的城市是大小的盾牌，你必不怕黑夜的惊骇，或是百日沸的煎，也不怕黑夜行的瘟疫，或是无间灭人的毒病。虽有千人伏倒在你旁边，万人伏倒在你右边，这灾却不得临近你。你为亲眼观看见恶人遭报。耶和华是我的避难所，你一将至高者当你的居所。祸患必不临到你，灾害也不挨近你的帐篷，因为他为你吩咐他的使者，在你行的一切道路上保护你。他们要用手托着你，免得你的脚碰在蛇毒上。你要踩在狮子和胆灰蛇的身上，践踏少壮狮子和大蛇。神说，因为他专心爱我，我就要大救他，因为他知道我的名，我要把他安置在高处。他若求告我，我就应允他。他在艰难中，我要与他同在，我要大救他，使他正归，我要使他主享长寿，将我的救恩显明给他。阿门，阿门。耶稣，我们是非常幸运的和友，因为我们有永生的生命，因为你的宝血洗净我们的罪，救了我们的生命。我们感谢你天父，因为你赐你独生子为了我们。谢谢你耶稣，奉耶稣的生命叫我们祷告，我们一起说哈利哈利路亚。最热烈的掌声归给我们的耶稣，哈利路亚，哈利路亚。因为他的得救，他永远与我们同在。现在就说阿们，哈利路亚，一起来拍手好不好？洪水泛滥的时候，耶稣掌权。思念受敌的时候，耶稣掌权。不看环境，只要全心来相信耶稣掌权，他凡事都掌权。阿们。洪水泛滥的时候，耶稣掌权。思念受敌的时候，耶稣掌权。不看环境，只要全心来相信耶稣掌权，他凡事都掌权。阿们。高唱哈利路亚，哈利路亚，用赞美和感谢迎接每一天。高唱哈利路亚，哈利路亚，他掌权在每一天，耶稣掌掌权。的时候，耶稣掌权。思念受敌的时候，耶稣掌权。不管环境，只要全心来相信耶稣掌权，他凡事都掌权。我们一起唱，高唱哈利路亚，哈利路亚，用赞美和感谢迎接每一天。
我的心何等的感谢你，因为你的十字架代表你的爱，为了我们，你愿意为我们而死，感谢你。何等感谢，何等感谢。
是你，使我能重新赞你，何等感谢，因为你的爱永不止息，你为我牺牲自己，赐给我美丽生命，何等感谢。我们举高我们的双手，感谢你耶稣，何等感谢，因为你的爱永不止息，你为我这生命，使我能重新赞你，何等感谢，因为你的爱永不止息，你为我牺牲自己，赐给我美丽生命，何等感谢，你为我牺牲自己，赐给我美丽生命，你为我牺牲自己，赐给我，你为我，你为我牺牲自己，赐给我美丽生命，何等感谢，感谢你耶稣，我们献上感恩，我们的救主，我们的君王，帮我们给的把爱给他。天父，我们真的要感谢你，你是何等的美善。Kami bersyukur untuk kebaikanmu sampai hari ini kami ada Tuhan Yesus. 我们感谢你，因为你的美善直到如今我们仍然存在。Terima kasih untuk kesempatan demi kesempatan Tuhan berikan untuk kami. 谢谢你赐给我们一次又一次的机会。Kami boleh memuji menyembahmu Tuhan. 我们能够称颂赞美你。Dan sekarang waktunya kami mau belajar kebenaran firmanmu. 现在我们要学习你的话语。Biar kebenaran firman-Mu yang akan memerdekakan kami Tuhan Yesus. 但愿真理能够使我们自由。Sehingga kami boleh mengerti maksud dan rencana Tuhan dalam kehidupan kami. 所以我们能够清楚明白你在我们生命中所要行的那个。Terima kasih Tuhan Yesus. 感谢你主耶稣。Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara semua. 姐妹平安，早安，请大家请坐。Silakan duduk.Puji nama Tuhan, kita boleh berkumpul bersama-sama, amin. 感谢主，今天早上我们能够又聚集在一起了。Setiap hari adalah anugerah yang Tuhan berikan untuk kita, amin ya, Bapak Ibu semua. 每天都是上帝赐给我们的恩典。Nah, hari ini izinkan saya untuk sharing kebenaran firman Tuhan. 今天早上允许我用时间来跟大家分享上帝的真理。Hari ini saya mau kita sama-sama belajar tentang yang namanya keinginan.今天早上让我们一起学习思考，就是关于我们的渴望。Nah, boleh multimedianya dibantu? Firman Tuhan berkata, 圣经这么说, di dalam Mazmur 23 ayat 1, 在诗篇23篇第一节, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. 耶和华是我的牧者。我必不知缺乏。Di sini kalau kita lihat bagaimana Daud bisa berkata bahwa Tuhan adalah segalanya buat dia. 在这里我们看见大卫说，上帝就是他的一切。Dia sadar bahwa Tuhan adalah gembalanya. 他觉悟到，耶和华就是他的牧者。Itu sebabnya dia katakan, aku tidak akan kekurangan. 所以他说，我必不知缺乏。Atau dia bisa bilang, aku tidak ingin apa-apa lagi. 或者
我们也可以说我别无所要，我别无所求。 Nah, hari ini kita akan belajar tentang yang namanya keinginan ini. 今天早上让我们就去思想关于这个渴望，这个私欲的事。 Di slide selanjutnya dikatakan keinginan itu berbicara tentang ingin, hasrat, kehendak, dan harapan. 不错，英语文就是个"inginan"一个字，但是我们的中文呢，可以把它翻译成什么呢？翻译成"欲望"、"渴望"、"愿望"，就是说是我们想要得到的，我们的意愿、我们的希望。 Keinginan bisa berbicara tentang sesuatu yang baik, bisa juga berbicara tentang sesuatu yang buruk. 不错，讲到那个意愿或者私欲，可以是正面，也可以是反面的。 Nah, itu sebabnya hari ini kita belajar, Bapak Ibu semua. 就是因为这样，所以今天早上就让我们一起来学习吧。 Nah, di dalam 10 perintah Allah dikatakan di sini. 在上帝的十条诫命中。 Jangan mengingini rumah sesamamu, jangan mengingini istrinya atau hambanya laki-laki atau hambanya perempuan atau lembunya atau keledainya atau apapun yang dipunyai sesamamu. 在出埃及记是这么说的，不可贪恋人的房屋，也不可贪恋人的妻子、仆婢、牛驴，并他一切所有的。 Berarti berbicara tentang mengingini ini adalah sesuatu yang penting karena firman Tuhan mencatat di sini. 所以在这里讲到，我们中文是把它翻译成贪恋。在这里，上帝讲到，就是我们不可贪恋的那些东西。 Bahkan dalam hukum Musa di situ dimasukkan ya hukum ini bahwa jangan mengingini. 甚至于，所以上帝的十条诫命也包括这一个律法，就是我们不可贪恋。 Setiap manusia kita pasti punya yang namanya keinginan, betul ya Bapak Ibu semua? 不错，我们每一个人心中都一定有一些我们所想得到的。 Tapi di sini firman Tuhan mengajarkan kita untuk jangan mengingini apa yang menjadi punya orang lain. 但是在这里，上帝清楚告诉我们，不可贪恋什么已经成为是别人的东西。 Nah, selanjutnya apa yang kita lihat di sini dikatakan keinginan ini bisa menjadi pintu masuknya dosa. 然后接下去我们会看。 其实我们的欲望会使罪趁虚而入。 Firman Tuhan bilang apa? Tiap-tiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri. 在雅各书是这么说的，但个人被试探，那是被自己的私欲牵引诱惑的。 Karena ia diseret dan dipikat olehnya, dan apabila keinginan itu telah dibuahi, ia melahirkan dosa, dan apabila dosa itu sudah matang, ia melahirkan maut. 私欲既怀了胎，就生出罪来；罪既长成就生出死来。 Di sini kita semua percaya bahwa Tuhan Yesus mati untuk menebus kita semua. Amin. 在这里，我们都相信主耶稣为了救赎我们死在十字架上。 Kita juga percaya bahwa kuasa dosa itu sudah dipatahkan. Amin. 我们也知道罪的权势已经被打垮了。 Kalau kita benar-benar ikut menghidupi firman Tuhan, kita akan sadar sebenarnya iblis itu enggak punya kuasa lagi dalam kehidupan kita. 所以如果我们把真理活出来，真的，那个撒旦在我们身上是毫无作为，没有权势的。 Tapi dia tahu kuncinya supaya kita jatuh dalam dosa. 但是他知道那个秘诀使我们如何跌入罪中。 Di sini dikatakan tiap-tiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri. 所以在这里，雅各说，个人是被试探，被自己的私欲所牵引诱惑的。 Mungkin keinginan kita tidak diketahui orang lain. 可能我们心中想要的，别人外面不知道。 Mungkin keinginan kita ada dalam pikiran kita atau hati kita. 或者我们的私欲是在我们的心中，是在我们的脑海中。 Nah, masalahnya iblis tahu apa yang kita ingini. 但是问题是那个。 撒旦魔鬼知道我们心中想要的。 Kalau keinginan-keinginan yang baik ya, ingin kenal Tuhan, ingin lebih intim dengan Tuhan, itu puji Tuhan. 如果我们是渴望正面的事，比如说想愿意更加认识上帝，那是非常好的。 Tapi kadangkala kan kalau kita hidup di dalam sehari-harian kita. 但是如果我们活在每天的生活中。 Mungkin kita lihat di rumah kita, wah tetangga kita punya ini, kita enggak, saya juga pingin dong, gitu ya. 可能我们就看我们的隔壁，哇，他家中有一些东西，我是没有的，啊，我也盼望会有。 Kemudian habis itu kita berangkat ke tempat kerja kita, kita lihat tetangga kita, wah, lebih ramai gitu ya, tokonya lebih banyak orang yang datang, kita enggak, kita pingin juga dong. 然后我们去我们的商店，我们看见隔壁那个商店，哇，非常好热闹，生意做得很好，当然我心中也想得到。 Segala sesuatu yang tiap hari ini kita liatin kadangkala membuat kita jadi pingin. Saya ingin banget seperti itu. Nah, 我们四周环顾，常常就心中就想，我真的想要得到那些人所有的。
Bahkan kalau tanpa kita sadari, dunia ini juga menawarkan untuk memuaskan keinginan kita. Makanya sering ada kata-kata keluar, ingin cepat kaya, ingin cepat berhasil. Kalau ingin cepat, nah hati-hati dengan kata-kata itu. Biasanya segala sesuatu yang dikatakan ingin cepat, ingin sukses, itu berbau dengan penipuan. Karena kita harus sadar bahwa kalau kita ikut Tuhan, segala sesuatu itu perlu yang namanya proses. Tuhan itu Allah yang memproses kita, Bapak Ibu semua. Makanya pada waktu kita lahir dari bayi dulu, betul? Dan sebagai anak kita harus belajar banyak hal. Itu adalah proses. Bapak Ibu bisa melihat semua ciptaan Tuhan dari binatang, dari tanaman, semuanya itu pakai proses. Tapi kalau ingin cepat-cepat, hati-hati dengan tipuan si iblis. Karena iblis itu senang banget menawarkan segala sesuatu yang ingin cepat. Ingin cepat kaya, sembahyang di sini. Ya, segala sesuatu pasti, kalau mau ingin cepat, pasti ada sesuatu di situ. Dan iblis senang banget menawarkan yang namanya ekspres-ekspres ini. Karena mungkin iblis itu enggak bisa nyerang kita. Selama kita hidup di dalam perlindungannya Tuhan. Tapi dia tahu cara tarik kita keluar dari perlindungannya Tuhan. Yaitu dengan keinginan kita. Jadi keinginan kita ini yang dicoel-coel, yang dikorek-korek. Sampai akhirnya kita keluar daripada perlindungan Tuhan untuk mengejar yang namanya keinginan kita. Misalnya contohnya, latar belakang saya kan narkoba. Saya mabok-mabokan, saya narkoba. Tapi saya enggak pernah tertarik yang namanya dengan judi. Jadi saya enggak pernah punya keinginan sekalipun untuk yang namanya ikut judi. Jadi waktu saya di Amerika, kalau dari Colorado tempat saya ke California itu bolak-balik nyetir, pasti kita akan berhenti di Las Vegas. Nah, di situ Las Vegas itu menawarkan segala sesuatu supaya orang yang datang itu mau ikut yang namanya judi. Nah, kalau kita dari airport aja baru turun dari pesawat, keluar pintunya kebuka, langsung bunyi mesin roulette, ding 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 gitu, jackpot. Jackpot. Segala sesuatu ditarik ke situ untuk apa? Untuk ikut namanya judi. Jadi mereka akan menawarkan segala sesuatu supaya orang bisa mau main judi di situ. Bikin restoran buffet dengan harga yang murah. Wah, makanannya enak-enak, mau steak ya. Alaskan crab, waduh, kepitingnya besar-besar, ada semuanya di situ. Dan kadangkala dia tahu dia bisa kasih penginapan juga gratis untuk nginap di hotel-hotel yang besar, yang hebat, yang mewah. Tujuannya adalah supaya orang yang nginep di situ bisa ikutan main.
进驻那个酒店，然后就上赌场。Nah, karena saya enggak pernah punya keinginan sama sekali untuk namanya main judi. Dan saya其实对赌博没有什么嗜好。Kadangkala saya nungguin teman saya. 有时候我反而在那等我的朋友。Dia bilang nih daripada bengong iseng-iseng udah main dulu aja gitu kan. 说比起你那无聊等，不如先玩一把吧。Tapi saya enggak pernah tertarik. 但是我从没有这种兴趣。Jadi main gitu dikasih nih nih main ya udah deh saya main deh gini kan. Ya udah biarin给我一些筹码好了我就玩一下。Langsung apa yang dikasih pasang pek gitu kan udah kalah ya udah saya jalan aja. 玩一手然后输了那就回去了。Saya nggak peduli gitu-gituan. 我真的对这些毫无兴趣。Karena saya nggak punya keinginan maka saya nggak akan tertarik dengan hal-hal seperti itu. 因为我有没有那个意愿所以我对那些东西没有兴趣。Tapi kalau kita punya keinginan.但是如果我们有那种意愿的话 ，Nah, teman saya satu lagi bilang, wah, lu dikasih koin sebanyak itu, mestinya dipergunakan baik-baik, bisa menang banyak kita, katanya. 他说给你那么多的那个铜币，你应该好好去玩，你可能会赢很多。Tapi bagi saya, ya itu kan dia yang mau, saya nggak peduli begini-ginian, mau menang mau kalah bodo amat. 但是我想那是你的嗜好而已，我对这个完全没有兴趣，所以我不理会。Karena tujuan saya ke situ, mau makan enak.因为我的目的去那边就是大吃一餐。Semuanya serba murah. 因为一切都很便宜。Untuk menarik orang datang bisa stay tinggal lama di Las Vegas. 就是让人能够久一点住在这个 Las Vegas. Nah, demikian juga dengan kehidupan kita, Bapak Ibu semua. 我们的生活也是如此，弟兄姐妹。Iblis tahu kita semua tuh punya keinginan. 魔鬼知道我们每一个人都有自己的私欲。Dia pasti akan mencoba apa yang menjadi keinginan hati kita. Dia 一定会尽量来尝试知道我们所想要得到的。Karena banyak orang yang ingin cepat kaya, mau melakukan apa saja. 因为很多人想致富，就会尽一切的手段。Ada orang yang ingin cepat populer, akan melakukan apa saja. 有些人为了尽快知名度。高的知名度，所以他就什么都去做。Dan inilah cara iblis menarik kita. 这就是在那里魔鬼在那里拉拖我们。Kalau segala sesuatu yang kita tidak ingin, kita tidak tertarik, dia nggak gangguin kita di situ. 如果我们对某些事是没有兴趣，他就不会在那方面来引诱我们。Tapi apa yang kelemahan kita tuh kalau kita ngelihat kita bisa ngiler, nah itu dia akan coba di situ kita habis-habisan. 但是如果我们看某些东西想真的尽快拥有的话。那就是我们的弱点，他就紧紧的抓住了。Makanya firman Tuhan bilang apa? Tiap-tiap orang dicobai oleh keinginannya sendiri. 所以在这里，圣经说，个人乃是被自己的私欲所牵引诱惑的。Jadi keinginan kita bisa menjadi pintu di mana dosa itu masuk. 所以我们的私欲就能够让那个魔鬼趁虚而入。Pada waktu kita buka hati kita, hidup kita akan rencananya si iblis ini.好，当我们打开我们的心门来接受这个魔鬼的诡计的话 ，pasti kita akan diseret dan diikat olehnya。然后我们就会被他所牵制、所捆绑。Dan di situ dikatakan kalau keinginan itu terus kita renungkan, terus kita pikirkan, maka itu akan apa? Melahirkan dosa dan membuat kita jatuh ke dalam yang namanya maut。所以，如果我们不断的去思想关于我们这个私欲之话，最后呢，他就怀胎，然后就生出罪来，最后就。生出死来。Nah, makanya hari ini coba pikirkan baik-baik keinginan-keinginan apa yang membuat kita jatuh dalam dosa. 所以今天就让我们好好思考是什么的私欲让我们能够陷入最终呢？ Atau mungkin kita berpikir kok saya nggak pernah ya bisa menang, saya selalu jatuhnya di sini lagi di sini lagi di sini lagi. 或者我们常说为什么我就不能够得胜，就是在某一个地方常常就一次跌倒又跌倒呢？ Itu semua pasti ada pintunya.这一切可能一定有它的原因。Daripada kita nyalain orang lain, ini gara-gara si ini, gara-gara si itu. 比起我们去怨某人或者其他人的话。Tapi kita lihat diri dalam diri kita sendiri. 我们要先反省我们内心是如何。Apa sih yang menjadi keinginan saya? 其实我的私欲是什么呢？ Sehingga saya berulang kali jatuhnya di hal-hal yang sama lagi, sama lagi, sama lagi. 让我就在同样的事不断的一次跌倒又跌倒呢？ Karena hati-hati iblis ini mengincar keinginan kita. 因为要小心啊，魔鬼在那里不断的追着我们，因这个我们所有的私欲。Ya kita tahu ya, film-film Aladdin ya, zaman dulu ya. 我们也知道以前的亚拉丁的故事。Nah, digosok-gosok lampunya keluar jin. 只要他那个插那个神灯。Langsung di situ ditanya apa keinginanmu. 然后就问你想要什么啊，主人。Kalau salah minta fatal akibatnya.
如果我们错选择的话，就会遭难了。 Demikian juga dengan keinginan kita, Bapak Ibu Saudara semua. 我们的事也是如此, 弟兄姐妹。 Nah, selanjutnya dikatakan begini. 接下去是这么说的。 Dari mana datangnya sengketa dan pertengkaran di antara kamu? Bukankah datangnya dari hawa nafsumu yang saling berjuang di dalam tubuhmu? Kamu mengingini sesuatu, tetapi kamu tidak memperolehnya, lalu kamu membunuh, iri hati, kamu tidak mencapai tujuanmu, lalu kamu bertengkar dan berkelahi. Yakobus 4:1-3，圣经是这么说的：你们中间的争战斗殴是从哪里来的呢？不是从你们百体中战斗之势里来的吗？你们贪恋还是得不着？你们杀害妒忌又 斗殴争战也不能得，你们得不着，是因为你们不求。 Di sini dikatakan semua sengketa, perkelahian sampai peperangan terjadi gara-gara keinginan. 所以在这里我们看见一次的纷争，一切的那个战争都是因为从那个私欲而来的。 Pada waktu dia lihat orang lain punya lebih bagus. 当我们看见别人比我们拥有的更好的时候， Wah, saya ingin banget seperti itu. 我真的很盼望像他那样。 Maka kita akan lakukan berbagai macam cara supaya kita bisa dapetin apa yang menjadi miliknya dia. So, 我们会不择手段得到他所拥有的。 Pasti kita akan lakukan dengan hal-hal yang tidak benar. 可能我们就是用不好的方法。 Bahkan kita memikirkan hal-hal yang jahat supaya bisa dapetin itu. So, 我们就想尽办法用一切的手段来得到那些。 Nah, kita tahu dong cerita yang paling heboh ya kalau misalnya cerita itu ada di zaman sekarang, yaitu tentang Daud. 如果我们去思考的就是好像那时候大卫所做的。 Bagaimana Daud mengingini Batsyeba? 大卫是想占有这个八十八。 Waktu dia lihat, dia ingin. 他看见，他就想。 Dia mulai merencanakan segala sesuatu dalam pikirannya. 他就在那里部署一切。 Sampai bisa wanita itu yang sudah bersuami jatuh dalam pelukannya. 甚至于那个已经拥有丈夫的那个夫人能够跌入他的怀中。 Nah, karena keinginannya untuk bisa bersama dengan wanita ini, 因为他很想跟这个女人在一起。 Dia harus singkirkan suaminya. 他就要想尽办法干掉那个丈夫。 Yaitu salah satu pegawainya sendiri. 也就是他的属下。 Nah, pegawainya ini dibikin setting untuk apa? Dikirim maju ke medan perang. 他怎么样部署呢？就是把他的部下放到前线。 Dan pada waktu dia maju ke medan perang, enggak ada satu orang pun yang tolongin dia. 当他那个八十八的丈夫到前线，没有一个人去帮助他。 Semuanya itu sengaja sudah direncanakan oleh yang namanya Raja Daud. 这就是因为大卫王故意所设的那个圈套。 Untuk membunuh sang suami daripada wanita yang diingininnya. 来谋杀那个八十八的丈夫。 Itu kan kalau zaman now heboh ya di media sosial ya. 如果今天发生在这里是一定会喧闹一场。 Nah, kalau ada CCTV pasti rame ya. Semua di berita pasti akan ngebahas tuh cerita tentang Daud. 那么在那个电视就一定就是也会讨论这个议题。 Pembunuhan itu terjadi gara-gara keinginan. 谋杀案会发生就是因为他想得到。 Bisa akhirnya merembet kemana-mana. 所以就一时出成千古恨了。 Coba hari-hari ini kita pikirkan baik-baik, sama-sama lihat diri kita. Oh, 今天就让我们每一个人自己反省。 Apakah hari-hari ini kita punya mungkin bertengkar dengan orang lain? 比如说今天我们有没有跟某些人在那里争吵呢？ Entah dengan keluarga. 无论是跟家人。 Entah dengan kerabat. 或者我们的好朋友。 Entah dengan partner bisnis atau teman pelayanan. 或者我们生意上的伙伴，或者在侍奉上的同工。 Mungkin kalau kita ketemu kita langsung buang muka, dia lagi. Gitu kan? 如果看见他，我们就不想见到他，就翻脸。 Nggak mau dekat-dekat sama dia. 不愿意靠近他。 Nah, coba hari ini kita sama-sama lihat diri kita. 好，今天就让我们每一个人好好的去反省自己。 Sebenarnya apa sih yang membuat pertengkaran itu sampai sekarang nggak padam-padam? 为什么会有这场这个斗殴到现在还不能平息呢？ Coba deh kita koreksi diri kita. 让我们纠正我们自己。 Jangan kita apa-apa kita yang salahkan dia duluan yang mulai. 不要什么都指责别人，因为他开始嘛。
Tapi hari ini firman Tuhan berbicara kepada kita, coba lihat diri kita masing-masing. Apakah semua masalah ini terjadi gara-gara keinginan saya? Tanpa kita sadari, saya ingin apa yang dia miliki. Saya ingin dia disingkirkan dari bisnis saya. 我盼望将他淘汰在这个圈子里。 Nah, ini semua dari keinginan kita, saudara. 这就是我们的私欲。 Dikatakan kamu mengingini sesuatu, tetapi kamu tidak memperolehnya. Baru kamu membunuh, iri hati, tapi kamu tidak mencapai tujuan. Lalu kamu bertengkar dan berkelahi. 在这里说到你们贪恋，还是得不着；你们杀害、妒忌，又斗殴、征战，也不能得。你们得不着，是因为你们不求。 Kalau kita lihat di dunia ini, pelajari semua sejarah dunia, perang itu terjadi gara-gara mengingini. 如果我们学习那个历史上所发生的一切战争，都是由什么开始呢？因为想得到。 Ya, invasi kemana-mana ya, menjelajahi kemana-mana, untuk apa? Mengingini. 为什么入侵很多国家？因为他们想得到。 Wah, di sini ada emas. Wah, saya mau di situ. 这里有黄金，我想得到啊。 Wah, di sini lahannya bagus, saya mau di situ. 那边也有什么情况，我也想去。 Tapi kalau saudara lihat bagaimana orang-orang di dalam firman Tuhan, 如果我们看在圣经里, memang ada sih yang mengingini seperti Daud sampai akhirnya ribut kemana-mana. 不错，有些人可能好像大卫想贪恋，甚至于最后就是非常的失败。 Tapi ada juga orang yang sebenarnya dengan keinginannya dia bisa, tapi dia pilih untuk tidak. 但是有些人不错，他可以不择手段得到某些东西，但是他选择不去做。 Contohnya Abraham dan Lot. 比如说亚伯拉罕和罗德。 Betul ya? 对不对？ Sama-sama nih mereka berdua berdiri di hadapan ladang, tanah yang subur. 他们一个平原非常肥沃的，同时站在那里看到。 Sebenarnya Abraham bisa bilang sama Lot menantunya, keponakannya. 其实亚伯拉罕身为叔父，可以对那个罗德这么说。 Saya kan uncle, lebih tua. 我是你的前辈了，叔父。 Jadi yang bagus-bagus ini saya punya dulu dong. 这些好的美地让我先得到。 Kan kamu keponakan. 你是我的侄儿嘛。 Yuk ikutin apa yang uncle mau. 你就跟着我了，我是你的叔父。 Dia bisa bilang begitu loh. 他有权这么说啊。 Dia bisa punya keinginan. 他也有他的渴望。 Tapi dia bilang, no, Lord, kamu lihat mana yang kamu mau, itu yang kamu ambil. 但是他怎么说呢？他说， 罗德，你看，哪一个地方你喜欢的，你就先去哪吧。 Dia berani bilang seperti itu. 他敢这么说。 Kenapa Abraham bisa berani banget bilang sama Lot, suruh pilih duluan mana yang kamu mau. 为什么亚伯拉罕这样够胆的叫罗德先做选择呢？ Sekalipun mungkin dalam pikirannya dia tahu, wah ini pasti dipilihnya yang bagus-bagus. 虽然他脑海中想，你一定选最好的。 Kenapa? Karena dia tahu, Abraham tahu dia punya Tuhan. 因为亚伯拉罕知道他有上帝。 Sama seperti Daud bilang, aku tidak ingin apa-apa lagi kalau ada Tuhan. 所以就好像大卫说，如果我有上帝，我一无所求了。 Seringkali kita salah fokus dengan apa yang ada di mata kita. 很多时候我们失去焦点。 面对我们所有的东西。 Wah, yang ini bagus nih. 哇，这是很好。 Wah, bisnis yang ini okay banget nih. 哇，这个生意也很好。 Waduh, ini peluangnya bagus banget nih. 哇，那些房子这么漂亮。 Tapi kita lupa apakah itu sesuai dengan apa yang Tuhan mau atau tidak. 但是我们忘记，那是不是上帝在我们身上的旨意呢？ Nah, kalau kita lihat cerita Abraham dan Lot. 如果我们看去看那个亚伯拉罕和罗德的故事。 Nah, tanah yang dia pilih dan dikatakan subur. 不错，罗德选上最肥沃的地方。 Akhirnya menjadi Sodom dan Gomora. 所以最后呢，就变成是索多玛和俄摩拉。 Tempat penuh dengan maksiat. 是很多什么呢？罪恶的地方。 Sampai akhirnya dihancurkan Tuhan. 最后上帝就毁灭这两个地方。 Padahal semuanya tadinya bagus. 其实本来是一片美好的地方。 Tapi semua bisa berakhir dengan kehancuran. 但是最终呢，就被毁灭了。 Coba kalau misalnya Abraham pilih tempat kayak gitu. 如果是亚伯拉罕选择那个地方， apa yang akan terjadi nanti? 会发生什么事呢？ Nah, demikian firman Tuhan juga bilang. 所以圣经也是这么说。 Nah, sekarang kalau keinginan-keinginan kita, keinginan daging kita ini harus kita tundukkan. 所以我们应该来制服我们的肉体上所想要的。
cara melawan keinginan daging, mau tidak mau kita harus lawan dengan keinginan roh. 所以怎么样去制服我们这个私欲呢? 就是借着圣灵的意愿。 Firman Tuhan berkata, 圣经这么说, hiduplah oleh roh, maka kamu tidak akan menuruti keinginan daging. Sebab keinginan daging berlawanan dengan keinginan roh, dan keinginan roh berlawan dengan keinginan daging. Karena keduanya bertentangan, sehingga setiap kali kamu tidak melakukan apa yang kamu kehendaki. 我说你们当顺着圣灵而行，就不放纵肉体的情欲了，因为情欲和圣灵相争，圣灵和情欲相争，这两个是彼此相敌，使你们不能做所愿意做的。 Apa sih keinginan roh? 其实圣灵的意愿是什么呢？ Keinginan roh adalah berbicara keinginan Tuhan yang mau terjadi di dalam kehidupan kita. 其实圣灵的意愿就是上帝愿意成就在我们身上的旨意。 Saya percaya Tuhan menciptakan kita, pasti semua ada rencananya Dia. Amin. 我相信上帝创造我们，一定有他美好的旨意在我们身上。 Bapak Ibu semua, kita ada sampai hari ini, pasti ada keinginan Tuhan dalam kehidupan kita. 弟兄姐妹能够存活到今天，一定也有上帝美好的旨意。 Dan keinginan Tuhan itu pasti endingnya adalah untuk hidup bersama dengan Dia sampai selama-lamanya. 最后的旨意是什么呢？就是永远在天上与他一起。 Sama seperti kita melihat sesuatu, kita ingin, kita mau sesuatu yang kita sukai itu, yang kita ingini itu akan bersama dengan kita sampai selama-lamanya, betul ya? 当我们想得到某些东西，当然我们也渴望一直拥有它，直到永永远远。 Demikian juga dengan Tuhan, Tuhan mengingini Bapak, Ibu, Saudara, dan saya. 上帝也是如此，上帝愿意你和我。 Jadi Dia mau untuk kita hidup bersama dengan Dia sampai selama-lamanya. 和他住在一起直到永永远远。 Itu sebabnya tujuan ending kita itu bukan di neraka, tapi hidup bersama dengan Dia sampai selama-lamanya. 所以我们的最终目的地是什么呢？不是去那个地狱，而是在天国与上帝永远同在。 Nah, sedangkan yang tadi kita pelajari, keinginan daging itu membawa kita kepada kehancuran, kebinasaan. 但是我们刚才所讲的那个肉体上的邪情私欲呢，是会引领我们直到什么呢？永远的沦亡。 Selalu bertolak belakang dengan keinginannya Tuhan. 与上帝的旨意是互相违背的。 Keinginan roh dan keinginan daging itu seperti ke kiri dan ke kanan. 圣灵的意愿和肉体的意愿就好像左右两边。 Saudara nggak bisa ada di kiri sekaligus di kanan, nggak bisa. 我们不可能站在那个中间，就是两方面的讨好。 Kita yang harus pilih mau ke kiri atau mau ke kanan. 我们要做出选择，我们要向左呢，还是向右呢？ Mau ikuti keinginan daging atau mau ikuti keinginan roh? 顺着圣灵的意愿呢，还是顺着那个肉体的意愿呢？ Semua keputusan ada di dalam tangan kita, Bapak Ibu Saudara semua. 一切的选择就在我们的手中。 Setiap kita bangun pagi, kita harus pilih, saya mau ikut keinginan daging atau keinginan roh. 每天早晨一起床，我们就有做出个决定，我们要跟随那个圣灵而行呢，还是随着我们的肉体行事。 Dan seumur hidup kita, kita tetap berjalan di dalam keinginan seperti ini, saudara. Memilih keinginan daging atau keinginan roh. 所以我们一生中就是要不断的做出这个选择，要选择顺从肉体的邪情私欲呢，还是顺着圣灵而行呢？ Dan akhir semua ini adalah pada waktu kita bertemu dengan Tuhan Yesus muka dengan muka. 最后会终结是几时呢？就是当我们面对面见到上帝在天国的时候。 Jadi jangan pernah bilang, wah saya mah sudah dewasa rohani, saya sudah lebih kudus. 所以不要对别人在夸口说我已经是非常灵明、非常的成熟了、非常的前进。Saya lebih hebat daripada yang lain, nggak bisa, saudara. 我比其他人更超越，不可以这么说。 Selama saudara dan saya masih bernafas, setiap hari kita bergumul dengan masalah ini. 我们还有气息的时候，我们每一天都必须跟这些事在那里挣扎。 Mungkin orang lain bisa lihat kita, wah sudah pelayanan, sudah kerja, sudah ke gereja, hebat. 可能别人看见我们，哇，这个人已经上教堂，又在那里服侍，已经悔改了。 Tapi sebenarnya apa yang kita inginkan itu kadangkala kita tahu ini sebenarnya salah dan nggak benar. 其实我们心中知道我们所想要的其实呢是不正确的。 Dan keinginan kita ini tersembunyi daripada orang lain. 而我们心中的意愿私欲是 隐瞒了很多人。 Tapi Tuhan mengenal setiap isi hati dan pemikiran kita, Bapak Ibu Saudara semua. 但是上帝看透我们，知道我们每一个人的心思意愿。 Itu sebabnya setiap kali kalau mulai ada keinginan-keinginan daging ini. 所以当我们一开始想到有这个肉体的私欲的时候， kita harus cepat-cepat singkirkan, tinggalkan itu semua. 我们就要尽快把它撇在一旁。
Karena kenapa? Karena itu akan membawa kita kepada kebinasaan. Kenapa ada orang yang bilang saya mau bertobat, saya udah mau sungguh-sungguh ikut Tuhan, tapi kok saya enggak bisa lepas-lepas dari dosa saya? Ya, pertanyaannya adalah pada waktu engkau bertobat, apakah engkau meninggalkan dosamu itu atau tidak? Ya, misalnya, wah saya kan sekarang kan udah bertobat dari yang namanya tempat judi-judi. Tapi kalau iseng-iseng ya main yang online-online lah, itu kan cuma game, mainan doang. Dan itu semua kan gara-gara apa? Memancing kita kembali lagi untuk ke situ lagi. Makanya firman Tuhan bilang, setiap orang dicobai oleh keinginannya. Kalau kita tahu itu kelemahan kita, dan kita punya dosa di situ, kita jatuh di situ, ya jangan main-main di daerah situ. Harus bertolak belakang. Kalau dia ada di kanan, kita ke kiri. Pokoknya jangan sama-sama di situ. Jangan kita bilang, oh saya kuat, gak mungkin jatuh, saya mah kudus. Tapi kalau kita terus di situ liatin, lama-lama kita mulai mengingini kembali. Enak banget rasanya. Ya, kecuali ya tadi seperti yang saya bilang, kalau kita emang enggak punya keinginan di situ, ya pasti kita enggak akan jatuh. Dan sejauh yang saya katakan, kalau kita di dalam hal itu tidak berminat, maka kita tidak akan di dalam hal itu. Nah, hari-hari ini bagaimana dengan keinginan kita, saudara? Nah, sekarang kita harus melihat keinginan kita sendiri. Sudahkah keinginan-keinginan kita yang bertolak belakang dengan keinginan Tuhan itu kita tundukkan? Cara menundukkan melawannya mau enggak mau dengan kebenaran firman Tuhan. Karena dengan kebenaran firman Tuhan itu yang akan memerdekakan, mengubah cara kita berpikir. Membuat kita mulai menjauhi semua dosa-dosa kita. Kalau kita tidak lawan dengan keinginan roh, dengan keinginan Tuhan dan firman-Nya, apalagi kita lawan dengan kedagingan kita, enggak akan bisa. Karena daging ini punya keinginan kuat banget. Makanya cara yang gampang untuk melawan keinginan daging dengan apa? Puasa. Itu kan daging banget ya, saudara ya. Keinginan perut. Nah, itu saudara ya. Karena gara-gara perut, orang mau ngejambret, ngerampok, nipu, segala macam, saudara. Supaya bisa makan, bilangnya. Nah, itu lawannya juga gimana? Yang paling simpel, ya puasa. Tahan itu semua daging kita. Nah, pada waktu kita ngikutin firman Tuhan, kita kan bisa, saudara. Mungkin ada banyak keinginan-keinginan kita, ya kita lawannya dengan apa? Ya puasain itu. Bukan cuma puasa enggak makan, saudara. Puasa enggak main handphone. Puasa enggak nonton sinetron. Nah, itu puasa, saudara. Itu yang harus seringkali kita bilang kalau puasa, puasa makanan terus sih. 很多人一讲到进食，就是讲的是食物方面。
Terus kita emang mau diet, saudara. Jadi yang nggak makan ya cek aja kita santai. Oh, gampang, gitu kan? Tapi kalau kita bicara tentang puasa, kita mempuasakan itu segala sesuatu keinginan kita, susah banget, saudara. Nah, sebenarnya yang Tuhan mau tuh itu bicara tentang puasa, saudara. Bukan apa yang kita ini mah gampang ya kita. Bisa lakukan itu. Karena semua itu keinginan daging itu harus dilawan dengan keinginan roh. Nah, hari-hari ini bagaimana? Apakah kita sudah punya waktu untuk berdoa, memuji, menyembah Tuhan, dan baca firman Tuhan? Kalau enggak pernah memuji menyembah Tuhan, baca firman Tuhan, jangan harap kita bisa mengalahkan namanya keinginan ini, saudara. Seringkali kita berpikir, wah keinginan ini bisa kita taruh di tempat yang jauh gitu, saudara ya. Misalnya nih, wah saya jauhkan keinginan saya tinggal di gunung, saudara. Saya menjauhi diri saya dari semua kenikmatan dunia. Saya tinggal di gunung sendirian di hutan, saudara. Apakah saya bisa mengalahkan keinginan saya? Enggak bisa, saudara. Nanti kalau turun gunung, ketemu ke kota, tetap aja ngeliat lagi, lihatnya. Wah, nah itu saudara ya. Karena melawan keinginan kita itu bukan dengan apa yang ada di sekeliling kita, tapi apa yang ada di dalam kita. Sama seperti orang-orang narkoba, saudara, ditaruh di rehabilitasi. Mau ditaruh di rehabilitasi bertahun-tahun, saudara, nggak ketemu dengan namanya dunia luar dengan narkoba. Tapi di dalam situ dia nggak pernah mengenal firman Tuhan dan kebenarannya, nggak akan bisa, saudara. Tinggal tunggu waktu dia keluar, dia pasti akan balik lagi. Karena keinginan yang ada di dalamnya itu enggak dilawan, enggak diberesin, saudara. Nah, makanya hari ini sama-sama kita belajar lawan setiap keinginan-keinginan dalam hati dan pikiran kita, saudara. Terus selanjutnya dikatakan barang siapa yang menjadi milik Kristus Yesus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Hawa nafsu dan keinginannya. Itu yang harus disalibkan. Itu yang harus dilawan, saudara. Masing-masing dari kita tahu kelemahan kita. Kalau misalnya nih ada lagi, misalnya para pria yang gampang tergoda dengan namanya wanita gitu ya. Kalau kita tahu kita gampang tergoda. Ya kalau ada cewek-cewek cakep jangan dilihatin terus gitu, saudara ya, dipandangin terus. Ya kalau lihat ya udah, saudara, lihat ya udah gitu loh. Jangan sampai dilihatin terus disamperin lagi pura-pura nanya halo gitu kan. Sebenarnya kita tahu, oh, kalau saya dekat-dekat nanti saya bisa jatuh lagi dalam dosa. Nah, harusnya kalau sudah gitu sampai di situ langsung kita tahu batas kita, oke, langsung tinggalin. Tapi masalahnya ini kan keinginan. Coba ah ngobrol. Coba ah kenalan.
ya pasti jatuh dalam dosa. Enggak mungkin kita bilang oh kita mah tetap kudus, enggak bisa, Saudara. Nama itu itu pasti dia itu bukan kan kuasa jenis hidup. Karena semua keinginan itu sudah ada dalam hati dan dalam pikiran kita. Nah, iblis tinggal datang pakai kipas gede dikompor-komporin. Ayo terus, ayo terus. So ini ke Mogui就会靠近我们在我们身边兴风作浪了. Jadi yang mulai siapa? Kita duluan yang mulai. 是谁先去打散的是自己我们. Iblis tinggal support kita. Yes, itu benar. Oke, okay, bos. Laksanakan. Mogui就在那里就替我们加油，对，你如此做是对的，老板，去吧. Karena dia enggak paksa, enggak bisa paksa kita karena kita sudah ditebus oleh darah Yesus. 其实他不可以损害我们，因为我们是已经被主耶稣的宝血所救赎了. Jadi dia tunggu kapan kita mulai punya keinginan-keinginan yang aneh-aneh itu, baru di situ dia langsung semangat komporin kita, Saudara. 所以他就是等待机会，让我们被我们自己的私欲引诱的时候，他就开始在那里着手. Nah makanya dikatakan hawa nafsu dan keinginannya itu harus disalibkan. 所以在这想的肉体，连肉体的邪情私欲都要钉在十字架上. Mari sama-sama kita renungkan firman Tuhan. Karena kenapa dengan firman Tuhan kita mengubah cara kita berpikir, Saudara? Makanya kalau baca firman Tuhan jangan cari yang ribet-ribet, Saudara. Saudara waktu baca firman Tuhan, Saudara harus lihat apa sih yang saya bisa lakukan sesuai dengan firman ini? Mana yang saya bisa lakukan dan mana yang saya tidak boleh lakukan. Selalu baca firman Tuhan, selalu untuk melihatnya diri kita. Jangan baca firman Tuhan terus kita bilang, ah ini suami saya memang cocok banget nih, dia begini banget nih. Bukan begitu, Saudara. Karena firman Tuhan yang kita baca, dia akan berbicara kepada kita. Dan dia pasti akan mengeluarkan, Saudara ya, semua keinginan-keinginan kita langsung kelihatan di situ, berlawanan atau enggak. 在那里就可以看得出我们的私欲是不是违背上帝的命令呢? Nah hari ini mari sama-sama kita punya waktu untuk berdoa merenungkan firman Tuhan. Amin. 弟兄姐妹，让我们今天早上能够有机会来思考上帝的话语，来一起祷告. Dan terakhir saya mau katakan di sini dalam Mazmur 23 ayat yang terakhir, ayat yang 6. 最后我要说的就是在诗篇第23篇第6节最后一节. Dikatakan kebajikan, kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. 我一生一世必有恩惠慈爱随着我，我且要住在耶和华的殿中，直到永远. Amin. Kenapa Daud bisa bilang tadi saya tidak ingin apa-apa lagi? Karena dia tahu Tuhan adalah gembala saya. Nah kalau saudara baca di malam Mazmur 23, di situ kita bisa lihat, Saudara, bahwa Tuhan yang kasih makan, Tuhan yang melindungi, Tuhan yang menjaga, Tuhan yang menuntun, Tuhan yang mengurapi. Semuanya Tuhan memberikan yang terbaik buat kita. Makanya Daud bilang, ya saya udah gak butuh apa-apa lagi. Karena saya tahu, akhir dari semua ini, saya akan hidup di dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Hari ini mau enggak Bapak Ibu Saudara semua menyerahkan keinginanmu kepada Tuhan? Dan kita minta biarlah keinginan Tuhan yang terjadi dalam kehidupan kita. Oh, satu lagi Saudara, ini yang jadi bahan perenungan saya. Kemarin saya sempat bahas sama istri saya. Bicara tentang pilihan dalam hidup ini, Saudara. Semua orang bisa memilih yang terbaik menurut dia, Saudara. Tapi pada waktu kita memilih sesuatu yang mungkin kelihatan yang gak enak, berlawanan dengan diri kita, berlawanan dengan ego dan gengsi kita,
高傲的心。Tapi kita tahu ini semua untuk memuliakan nama Tuhan. 但是我们知道这一切都是为了荣耀上帝的名。Sebenarnya kita bisa untuk enggak pilih itu. 其实我们可以不做那个选择。Kita pilih yang enak-enak untuk kita. 我们选择一些比较容易对我们有好处的。Tapi kalau saudara mau merendahkan keinginan kita sendiri.但是如果我们愿意谦卑放下我们自己的意愿 dan kita pilih apa yang menjadi keinginan Tuhan 而选择上帝的意愿的话 sekalipun yang mungkin membuat kita jadi rugi 不错可能我们会吃亏了 mungkin membuat kita jadi susah 可能对我们来讲非常为难 mungkin membuat kita jadi perlu dengan perjuangan 可能我们需要去奋斗的 tapi pada waktu kita pilih itu 但是当我们做出这个选择Kita sedang menyenangkan hati Tuhan, saudara. Kadangkala saya kalau lagi dalam masa-masa sulit saya pilih apa yang kehendak Tuhan yang mau. 有时在我最艰难的时候，我也是选择上帝要我行的。Dan berarti saya harus menyalibkan, melawan semua keinginan, gengsi, ego, harga diri saya. 所以我就要放下我的所有尊严，所有的自尊。Dan kadangkala di situ saya cuma bisa nangis. 那时候有时候我只能够掉眼泪。Saya bilang Tuhan, saya nggak kuat Tuhan. 啊，我说主啊，我真的受不了了。Tapi biarlah Tuhan yang memberikan saya kekuatan untuk lewatin ini semua. 但愿上帝赐给我力量来度过这一切。Dan biarlah ini semua yang saya pilih karena semua saya mau menyenangkan hati Tuhan, saya siap dan dikuatkan kembali.但是因为我愿意讨你的喜悦所以我做出这个选择求你能够保守我 maka Tuhan akan memberikan kedamaian memenuhi hati kita saudara 那么上帝就会在我们心中赐给我们平安 lebih dari semua apa yang kita mau amin saudara 超过一切我们所求所想的 haleluya haleluya boleh kita tundukkan kepala kita berdoa 好我们一起低头祷告 Bapa terima kasih Tuhan untuk firmanmu天父为你的道我们来感谢你 Ini kami Tuhan anak-anakmu Tuhan Kami mau belajar akan kebenaran firmanmu 我们身为你的儿女愿意学习你的真理 Kami percaya selama kami hidup di dalam daging ini Kami punya banyak keinginan Tuhan 不错在肉体当中我们是有很多的私欲 Tapi hari ini kami mau transparan Tuhan Jujur di hadapanmu 但是今天早上我们在你面前是坦然无惧的Engkau yang tahu setiap keinginan hati kami dan pikiran kami Tuhan 你知道我们心中的一切的私欲 Dan sekarang kami mau serahkan semua keinginan itu ke dalam tanganmu 我们现在要将一切的私欲完全仰望交托在你手中 Kalau itu semua keinginan bertolak belakang dengan firmanmu Tuhan 如果这些私欲都是违背你的真理的话Berikan kami kekuatan, kemampuan untuk menjauhi dan meninggalkannya Tuhan. Kalau itu semua keinginan sesuai dengan kehendak hatimu Tuhan. Jadilah sesuai dengan rencanamu dalam hidup ini Tuhan. Biarlah hidup ini hanya untuk menyenangkan hati Tuhan. Biarlah kebajikan kemurahan belaka akan mengikuti kami seumur hidup kami Tuhan. Dan sampai akhir kehidupan kami, kami akan diam di dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Terima kasih Abba ya Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus. Kami telah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Haleluya. Amin. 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 Kami berikan kami hati kami menerima sakramen. Tuhan, terima kasih Bapak PDP Charlie untuk kebenaran firman-Nya yang memberkati kita semua. Haleluya. 感谢 Charlie 牧师刚才为我们所讲的道。Saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. 主爱的弟兄姐妹。Kita akan masuk dalam perjamuan kudus. 现在我们要举行圣餐。Mari kita bangkit berdiri. 让大请大家站立。Adakah yang belum mendapat roti dan anggur?
有没有还没有领受那个还没有那个圣餐的？semua sudah dapat ya. Haleluya. Haleluya. Perjamuan kudus adalah perjamuan Tuhan sendiri. 其实圣餐是主的身体自己。Perjamuan kudus berbicara tentang kematian Tuhan Yesus sampai dia datang untuk yang kedua kalinya. 圣餐是纪念主的死，直到他第二次再来。Setiap kali kita masuk dalam perjamuan kudus, 当我们进inilah pesan Tuhan. 这就是上帝的信息。Biarlah ini menjadi peringatan akan daku. 但愿这一切为的是纪念我。Perjamuan kudus berbicara tentang kematian Tuhan Yesus. 圣餐是讲到主耶稣的死。Mari kita mengingat tentang kebaikan Tuhan Yesus. 让我们在这里回想上帝的慈爱。Supaya kita lebih mengasihi dia. 让我们能够更加爱他。Supaya kita lebih mengasihi satu dengan yang lain. 让我们能够彼此相爱。Mari kita tundukkan kepala. 让我们一起低头。Siapakah kami Tuhan? 我们到底是谁呀主？ Sebelum kami mengenal Engkau, 我们还没认识你之前。Kami semua orang berdosa. 我们都是罪人。Upah dosa adalah maut. 罪的工价就是死。Tetapi engkau yang tidak berdosa telah dijadikan dosa oleh karena kami. 但是你无罪，为了我们变成有罪。Engkau harus turun dari sorga mulia. 你必须从荣耀的天堂下来。Mati gantikan kami. 为我们死。Dengan penderitaan yang luar biasa. 受极度的痛苦。Engkau sungguh baik ya Tuhan. 你实在是美善的上帝。Kami sungguh mengasihi. 我们真的很爱你。Tuhan memberkati saudara dengan perjamuan kudus. 主愿意借着圣礼，这个圣餐来祝福每一位。Tetapi Tuhan mau kita makan dan minum dengan cara yang benar. 但是我们要以正确的态度来领受。Karena itu masing-masing introspeksi. 所以让我们反省我们自己。Lihat keadaan dirimu. 来看我们自己。Jangan simpan dosa. 不要隐藏罪。Mari saudara berdoa. 好，我们祷告。Minta ampun kalau diingatkan Tuhan tentang dosa yang kita lakukan。如果上帝提醒我们犯了某些罪，让我们能够承认悔改。Ampuni kami Tuhan。求你饶恕我们的主。Ampuni kami。饶恕我们的主。Oh ampuni Tuhan。饶恕我们的主。Yara la ba shandara takara la ba ya shandara la bo yara la ba la ba la ba la。Yara la mata kara la maya shandara la bara la. Yara la bara la bara la. Yesus, ampuni kami, berkati jemaatmu ya Tuhan. Berkati para pelayanmu juga. Kami akan masuk dalam perjamuan kudus. Dengan hati yang penuh ucapan syukur. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Perjamuan kudus diperuntukkan bagi mereka yang sudah percaya. Anak di bawah umur 12 tahun jangan makan perjamuan kudus. Sebab apa yang telah aku teruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan. 我当日所传给你们也是从主领受的。Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti. 就是主耶稣被卖的那夜，他拿起饼来。Mari kita angkat roti di tangan kita tinggi-tinggi. 让我们用手高高的举起。Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. 他祝谢了。Lalu memecah-mecahkannya dan berkata, Inilah tubuhku yang diserahkan kepada kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Saudara yang dikasihi Tuhan, bukankah roti yang kita pecah-pecahkan ini adalah persekutuan kita dalam tubuh Kristus? Mari kita makan dalam nama Yesus.
Kita angkat cawan di tangan kanan kita tinggi-tinggi. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata. Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini sekali kamu minumnya menjadi peringatan akan aku. Saudara yang dikasihi Tuhan, bukankah cawan pengucapan syukur yang atasnya kita mengucap syukur adalah persekutuan kita dengan darah Kristus? Mari kita minum dalam nama Yesus. Mari jemaat kita ucapkan syukur. Terima kasih kepada Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih. Haleluya. Yera la masyandara la bayas. Yera la para la bayas. Yandara la para la bayas. Terima kasih. Haleluya. Haleluya. Terimalah pengurapan dari Tuhan. Tahun dimensi yang baru. Pengurapan dari kuasa Roh Kudus turun atas kita semua. Turun dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Dalam nama Yesus. Haleluya. Mari para suami angkat kedua tanganmu. Tuhan kiranya memberkati suami-suami di tempat ini. Menjadikan para suami imam, raja dan nabi. Yang memimpin dan membina sehingga terciptanya keharmonisan di tengah keluarga mereka. Dan berikan keberhasilan dan kesuksesan atas usaha dan pekerjaan mereka. Para ibu-ibu, istri-istri, angkat kedua tanganmu. Berkati para istri-istri tempat ini ya Tuhan. Jadikan para istri-istri menjadi pokok anggur yang manis di tengah keluarga mereka. Menjadi penolong dan penopang bagi suami mereka. Dan menjadi ibu yang baik, yang mendidik anak-anaknya. Serta membawa keluarganya menjadi keluarga yang bahagia dan senantiasa takut akan Tuhan. Para anak muda yang belum menikah dan yang single parent, angkat kedua tangan. Tuhan juga menyertai dan memberkati anak-anak muda di tempat ini. Agar mereka dapat menjaga kekudusan dan memberikan pergaulan yang baik serta menjadikan anak-anak muda di tempat ini menjadi penerus generasi Yosua di akhir zaman, hikmat dan kepandaian serta kreativitas dalam studi mereka. Dan juga berikan jodoh yang sepadan yang darimu atas mereka semua. Khusus yang single parent. Tuhan rangkul dan hibur mereka.
求你能够去安慰他们，拥抱他们。 Berkati dan berikan kekuatan dan kemampuan untuk menjaga dan mendidik anak-anak mereka. 赐福他们，给他们智慧，好好的去教育他们的孩子。 Dengan cara hidup yang kudus dan yang berkenan di hadapan Tuhan. 过圣洁的生活，讨你的喜悦。 Mari semua jemaat Mandani Service angkat kedua tanganmu. 所有弟兄姐妹，请你们举起双手。 Terima kasih Tuhan atas berkat-berkat-Mu. 天父，感谢你赐给我们的恩福。 Bagi seluruh jemaat di tempat ini. 对所有的全体的弟兄姐妹们。 Mereka akan pulang dengan bersorak-sorai. 他们回去将是欢呼。 Tutup bungkus mereka semua dengan kuasa darah-Mu. 求你用你的宝血的权势来保护他们。 Jauhkan mereka dari serangan si jahat. 远离那个恶者的侵犯。 Dan juga berikan keamanan perlindungan bagi semua jemaat di tempat ini. 求你保护保守所有的弟兄姐妹们。 Hamba percaya yang sakit sudah disembuhkan. 我们相信有疾病的已经得到医治。 Yang berbeban berat sudah dilepaskan. 被重担的已经卸下重担。 Hambamu berdoa seluruh jemaat GBI PRJ Mandarin Service akan diselamatkan oleh Tuhan Yesus. 仆人在这里向你祈求，让所有的会友都能够得到救恩。 Hamba serahkan mereka semua ke dalam tanganmu. 把他们完全交托在你手中。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. 奉耶稣基督圣名，我们这样祈求和感恩。 Mari kita semua yang percaya dan sudah diberkati, sama-sama kita katakan, Amin. Tuhan memberkati kita semua. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Saya mau kirim so. Ah, kita, 现在我要欢迎弟兄姐妹，有没有第一次来到我们的教会？可以挥手一下。 Ada teman baru pagi hari ini boleh lambaikan tangannya. 有没有新朋友？有， Hallelujah， 欢迎你们来。主耶稣祝福你。希望下个星期也是跟我们一起来敬拜赞美耶稣。 Amen， Amen。 现在是奉献的时间，我们预备我们的奉献。如果没有得到信封，可以挥手一下。yang membutuhkan amplop yang belum dapat amplop boleh angkat tangannya。OK，同工们可以马上发给会友们。好，如果弟兄姐妹要扫描的话，也可以在你们的前面有银行的号码啊。OK，我们。 站起来，我们预备我们的奉献。我们一起念奉献祷告。天父，因为神而来的祝福，我们献上感恩。我们把奉献带到神面前，代表感恩。我们相信最好的健康、家庭、生意。 工作、学业已是我的，这是奉献的时间，奉主耶稣基督的名，我们一起说，阿门，阿门，奉献愉快。 Shalom, Gembala dan Pengerja serta Jemaat GBI PRJ Mandarin Service CK7 mengucapkan terima kasih kepada PDP Charles Jeremiah yang telah memberkati kita semua melalui penyampaian pesan firman Tuhan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati Bapak dan keluarga berlimpah-limpah. Amin. Berikut kami sampaikan beberapa pengumuman. Ibadah Raya Mandarin Onsite hari Minggu tanggal 11 September 2022, pukul 9 waktu Indonesia Barat, dilayani oleh PDM Grace Suhadi. Untuk kul gabungan Mandarin Service diadakan pada hari Kamis 8 September 2022, pukul 19 waktu Indonesia Barat, yang akan dilayani oleh PDP Sudi Tandi. Kul tersebut diadakan melalui aplikasi Zoom. Untuk info link, ID, serta password Zoom dapat menghubungi WhatsApp 0812-1286-4902.
Unit Pelayanan Jemaat CK7 akan mengadakan baptisan air. Pendaftaran mulai tanggal 28 Agustus sampai dengan 7 September 2022. Pendaftaran melalui www.gbiprj.org atau di counter sekretariat di depan ruang ibadah. Pelaksanaannya hari Sabtu, 10 September 2022, pukul 8.30 waktu Indonesia Barat. Shalom, saya pernah mengalami rasa sakit di kepala. Dan ternyata saya itu mengidap penyakit tumor otak. Kemudian saya dioperasi. 3 bulan kemudian, kepala saya sakit kembali. Setelah diperiksa, ternyata ada beberapa jaringan yang terputus di bagian operasi yang kemarin. Dan dokter bilang harus dioperasi ulang. Saya mengalami rasa takut yang luar biasa. Kemudian saya memulai mencari Tuhan. Lewat rumah doa, saya diberkati Tuhan. Lewat rumah doa, saya disembuhkan Tuhan. Lewat rumah doa, saya dipulihkan Tuhan. Saya sembuh tanpa operasi yang kedua. Saya pulih tanpa operasi yang kedua. Terima kasih Tuhan Yesus yang telah melakukan perkara yang besar dalam hidupku. Terima kasih tim rumah doa. Sekarang saya mengambil bagian menjadi pelayan di rumah doa. Terima kasih karena kebaikan Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya. Amin. Kami mengajak Bapak Ibu sekalian untuk dapat mengikuti Rumah Doa CK7 yang akan diadakan secara hybrid, on-site, dan online. Pada hari Sabtu, 17 September 2022, pukul 10 waktu Indonesia Barat. Dan untuk on-site di GBI PRJ Mall MGK Lantai 9, Integrity Convention Center di Ruang Topas, Jalan Angkasa, Kavling B6, Kemayoran, Jakarta Pusat. Dan untuk online diadakan via Zoom di mana link, meeting ID, serta password dapat diklik langsung di apps GBI PRJ CK7 dengan modul Zoom link atau dapat menghubungi nomor WhatsApp yang tercantum di layar Bapak-Ibu sekalian. Sekian pengumuman pada hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak-Ibu sekalian. Tuhan Yesus memberkati. GBI PRJ 华语堂会友们, 让我们还没祷告之前，先讲第三个五旬节的意义。因为我们相信，所以就会成就在我们的生命中。圣经说道：“哥林多后书13:3，但我们既有信心，正如经上记着说：我因信，所以如此说话；我们也信，所以也说话。”第三个五旬节的意义。 是什么呢？第一个意义，第三个五旬节是现代圣灵大大的教换的时期，远超过当时在亚述所所发生的。第二，第三个五旬节将会是主耶稣再来前最后的灵魂受割。第三，第三个五旬节将兴起耶利米亚的一代，即被圣灵充满，对主耶稣死心塌地。 对罪绝不妥协，并采取行动，抢救灵魂的一般年轻人。第三个五旬节是现在印度尼西亚诞生，并被推动到列国。这个运动从东方朝向西方，最后回到耶路撒冷。第五，第三个五旬节将慈善能力来完成主耶稣大使命。 之后，主耶稣就会再来。接下来，我们有吉祥的代祷事项。天父，愿你的名为圣，愿你的国降临在印度尼西亚。父啊，求你赦免我们的国家印度尼西亚族，愿你医治我们的国家，不受任何瘟疫的伤害。 或新冠病毒与几个种新毒株的感染，反复求上帝的名必得救。求你眷顾我们每一位会友们，使我们每天都能经历拿起主的爱。我们相信有早一日，所有人都会出席并可成耶稣基督为主、为主和救主。 Amen. 我们要为佐科维总统和马鲁夫阿敏副总统，求你赐给他们旨意，让他们为印尼国家所采取的每一项决定，都是按照上帝的旨意。我们为今天传讲你整理的仆神贝德贝查理耶利米亚祷告。
愿主耶稣大大地赐福他的侍奉和他的家人。阿们。今天我们要为总主任牧师杨东宝牧师祷告，求主赐福他的健康、家人与他的牧羊事工，让他被使用成为第三个无心节的使者，能完成主的大，能完成主耶稣基督的大使命。我们为这个督促的主任牧师喜宴者一生祷告，求你赐福他的健康与家人，还有 Olivia 师母、儿女们及媳妇儿和女婿们，让上帝成为他和家人的盾牌和帮助。愿上帝也赐福你仆人在这个督促堂的牧羊事工，愿你所有在这个督促的使命都配得在主面前。也求上帝在这个督促新耶耶利米亚的一代，让他们大大地被你使用。今天我们要为生病的会友们祷告，记着主耶稣抱上鞭伤的宝血，他们的意志和担重和他们的意志和痊愈，担重担得获得释放，需要困难的解答的，以蒙上帝的垂听，让上帝的子民能信蒙幸免于各种疾病、新冠病毒以及各种的新毒株及世界经济危机，奉主耶稣基督的名祷告。全体同工会议堂会友们，请举手领受上帝通过他仆人牧者的祝福。Mari para jemaat Mandarin Service yang dikasihi oleh Tuhan, kita mengangkat tangan dan terima berkat dari Allah Bapa di surga. Terimalah berkat dari Allah Bapa di surga, kasih karunia di dalam anaknya yang tunggal Yesus Kristus, dan persekutuan yang manis dengan Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai Tuhan Yesus datang kembali menjemput kita di awan-awan yang permai. Mari kita yang percaya berkata, Amin. Tuhan Yesus memberkati Amen. Kita semua. Shalom saudara. Pernahkah kita mendengar selentingan ucapan di kalangan orang-orang Kristen yang mengatakan bahwa insan Pentakosta suka ngawang-ngawang atau tidak membumi? Apakah benar orang Pentakosta hanya peduli tentang karunia-karunia roh, kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali, dunia roh, dan hal-hal lain yang mungkin dianggap abstrak atau tidak relevan bagi kehidupan manusia di bumi pada saat ini? Tentu saja tidak. Insan Pentakosta memang sangat bergantung pada tuntunan Roh Kudus dalam hidupnya sehari-hari, tapi kita juga membumi dan peduli dengan isu-isu global loh. Mari kita bahas hal ini dari sudut pandang firman Tuhan dalam Voice of Pentecost kali ini. Pada mulanya, Allah menciptakan langit, bumi, dan segala isinya. Kemudian Allah membentuk manusia dari debu tanah sesuai dengan gambar dan rupanya sendiri. Manusia diberikan perintah untuk menguasai dan memenuhi bumi sambil menikmati persekutuan yang intim dengan Allah. Ini yang dikenal sebagai mandat penciptaan. Ini artinya kita diberikan tugas untuk terlibat dalam berbagai bidang kehidupan dan memberikan dampak sosial dengan pertolongan dari Roh Kudus. Sebagai masyarakat global, tentu insan Pentakosta tidak dapat berpangku tangan saja dan tidak peduli dengan berbagai isu hangat yang sedang berkembang di dunia. Yang pertama, perubahan iklim. Konsensus para ahli menunjukkan bukti terjadinya perubahan iklim yang diakibatkan oleh pemanasan global sebagai dampak dari kelalaian manusia dalam menjaga lingkungannya. Alkitab menuliskan kisah Nuh yang disuruh Tuhan untuk membangun sebuah bahtera yang sangat besar bersama-sama keluarganya demi mempertahankan kelestarian keragaman hayati dari hewan-hewan yang ada. Nah, sebagai insan Pentakosta yang dipimpin Roh Kudus, tentu kita juga perlu menjadi keseimbangan ekosistem yang ada.
Bagaimana caranya? Dengan taat kepada berbagai peraturan pemerintah. Yang kedua, isu SARA, suku, agama, ras, dan antar golongan. Seringkali permasalahan yang terkait dengan SARA banyak ditemukan di negara-negara berkembang. Namun, di negara maju juga terjadi berbagai masalah yang berhubungan dengan isu ini. Contohnya, peristiwa demonstrasi Black Lives Matter di Amerika Serikat yang sudah muncul sejak tahun 2013 dan meledak pada tahun 2020. Di Indonesia, isu SARA seringkali dimanfaatkan dalam dunia politik. Seringkali satu pihak menyebut pihak lain dengan berbagai istilah yang sangat tidak pantas. Hal yang disayangkan ialah, ada juga sebagian orang-orang Kristen yang terprovokasi dan ikut-ikutan. Nah, apa yang dikatakan Alkitab mengenai isu SARA ini? Rasul Paulus menasihati supaya gereja tidak terbagi-bagi antara golongan Paulus, Apolos, atau Kefas. Seperti yang tertulis dalam 1 Korintus 1 ayat 12-13. Selain itu, dalam Yohanes 17 ayat 21-23, Tuhan Yesus sendiri mendoakan para murid saat di Taman Getsemani supaya mereka menjadi satu. Di sini terlihat bahwa Allah berkenan kepada kesatuan dan bukan perpecahan akibat isu SARA. Di era Pentakosta ketiga ini, Roh Kudus yang dicurahkan secara dahsyat justru akan meruntuhkan berbagai benteng SARA. Dalam kitab Kisah Para Rasul, kita dapat melihat bagaimana Roh Kudus dicurahkan pertama-tama kepada orang-orang Yahudi, tetapi kemudian kepada orang-orang bukan Yahudi. Hal ini terjadi sehingga semua orang dari berbagai suku, kaum, dan bahasa bisa mendengar pemberitaan Injil Yesus Kristus dan percaya kepadanya. Salah satu bukti nyata bahwa insan Pentakosta menentang isu SARA adalah adanya Pentecostal World Fellowship atau PWF, di mana gereja-gereja Pentakosta di seluruh dunia dari berbagai suku dan golongan yang berbeda bergabung dalam satu misi untuk menyatukan dan memobilisasi keluarga-keluarga yang dipenuhi oleh Roh Kudus dalam rangka menyelesaikan amanat agung Yesus Kristus. Gereja kita, GBI Jalan Jenderal Gatot Subroto, juga menjadi anggotanya. Sebagai insan Pentakosta, setidaknya kita dapat melakukan hal-hal ini untuk mengatasi isu SARA yang banyak beredar. Pertama, kita harus hidup dipenuhi dengan Roh Kudus sehingga kita tidak mudah terprovokasi dengan berita-berita yang ada di media sosial. Kedua, fokus pada kehendak Allah pada zaman ini, yaitu penyelesaian amanat agung Tuhan Yesus supaya menjadi murid Tuhan Yesus. Dari pemaparan kedua hal tadi, dapat dipahami bahwa kita sebagai insan Pentakosta perlu peduli dan turut serta berperan aktif dalam mengatasi isu-isu sosial kontemporer yang berkembang di masyarakat kita, baik secara lokal maupun secara global. Insan Pentakosta dipanggil Tuhan untuk menjadi garam dan terang yang memberi dampak bagi dunia. Kiranya Roh Kudus memberikan paradigma yang baru dalam memandang dan terlibat dalam penyelesaian isu-isu sosial yang berkembang di masyarakat dan kuasa untuk kita dapat berkontribusi dalam penyelesaiannya. Untuk penjelasan lebih lengkap dari tim teologi kami, silakan klik link yang ada di atas atau scan QR code yang tersedia. Tuhan Yesus memberkati. Gajang haleluya.他掌权在每一天，耶稣掌权。他掌权在每一天，耶稣掌权。他掌权在每一天，耶稣掌权。他掌权在每。